So kita sambung kuliah kita untuk satu lagi idea yang dikenali sebagai Pouseuille flow. So kita akan melihat chapter 3, Solution of the Newtonian Viscous Flow Equation, bertajuk Flow in Conduit Shear Stress Distribution Across a Pipe Section. The velocity distribution in a pipe is directly linked to the shear stress distribution, hence it is important to understand the latter. To determine the shear stress distribution, we start with the equation of equilibrium applied to a cylindrical control volume that is oriented coaxially with the pipe as shown below. So selalunya ketika kita membicarakan berkenaan dengan Pouseuille flow, kita akan membawa contoh flow in pipe. Kerana apa? Di dalam flow in pipe, kita dengan assumption bahawa air akan sentiasa penuh di dalam pipe. Oleh itu, air akan mempunyai pressure yang tersendiri. So, kita tahu bahawa aliran air di dalam pipe, pressure akan berubah-ubah berdasarkan Bernoulli equation. So, katakan kita ada cross-sectional pipe seperti yang ditunjukkan di dalam gambar rajah ini. So, jadi kita ada cross-sectional air yang bulat seperti ini. Dan kita mengambil satu control volume seperti ini. Okay. Dan kita tahu bahawa velocity profile akan berlaku seperti ini. Di mana pada kedudukan bawah dan atas, had laju adalah sama dengan kosong. Kerana aliran mengalami fenomena no slip condition dan had laju maksimum akan berlaku di bahagian tengah-tengah pipe. Dan kemudian seperti biasa, selalunya di dalam aliran flow in pipe ini kita akan menulis ataupun melukis gambar rajah itu condong seperti ini dengan idea bahawa aliran adalah bergerak daripada kiri ke kanan ataupun aliran adalah mengalir daripada bawah ke atas. Ini adalah untuk membezakan bahawa aliran ini bukanlah bergerak secara naturally ataupun secara gravitational flow. Kerana kalau gravitational flow dia tidak boleh bertindak naik ke atas. Oleh itu ia menunjukkan aliran flow in pipe. Dan selalunya di dalam pipe kita akan menggunakan cylindrical pipe. Maksudnya jarang kita mengatakan pipe dalam bentuk 3 segi, 4 segi atau sebagainya. So sekiranya pipe dalam bentuk 4 segi atau sebagainya, selalunya kita akan buat gabungan pengiraan di antara Pouseuille dan juga Coit flow. Okay, so itu kita tinggalkan kerana ia bukanlah satu common flow di dalam real application. Selalunya flow in pipe akan bulat, so kita akan ada gambar rajah seperti ini. So antara yang utama di dalam gambar rajah ini ialah kita mempunyai diameter di sini. Kita beranggapan bahawa R0 di sini adalah diameter, okey, diameter maksimum, dan kemudian kita pada certain titik kita beranggapan ia adalah R sahaja. Maknanya di dalam calculation ini kita terpaksa menggunakan polar coordinate. So kita pergi kepada equilibrium daya yang terhasil ataupun force yang terhasil. Pertama adalah force yang disebabkan oleh pressure. So kita ada dua bahagian seperti ini. Saya dah terangkan pada kuliah yang lepas. So dia menekan pada kedua-dua permukaan control volume. Kemudian kita ada resistance, shear stress seperti ini yang dan kemudian kita ada gravity yang bertindak. So gravity akan menarik objek ke bawah, tetapi kita pecahkan dia kepada komponen X dan juga komponen Y. Okay. So di dalam pembincangan berkenaan dengan shear stress, kita tahu bahawa force sama dengan tau A. So di dalam tau ini, okay, oleh kerana kontrol volume kita adalah berbentuk silinder, oleh itu area di sini sebenarnya adalah area silinder di sini. So, jadi area di silinder di situ bermaksud kita mengira jarak daripada sini hinggalah ke sini dan kita darabkan dengan panjang L di sini. Oleh itu, nilai A di situ kita boleh kira sebagai 2 pi R, maknanya perimeter ataupun
circumference yang ada pada control volume didarabkan dengan L. Cuma di dalam di dalam gambar rajah ini kita menulis sebagai 2 pi r dan delta s. Kerana apa? Kerana delta s ni kita anggap adalah jarak ini seperti yang dinyatakan di dalam gambar rajah. Kemudian untuk memudahkan pengiraan, kita akan beranggapan bahawa kecondongan ataupun sudut dongakan alfa sama juga dengan delta z over delta s. Kerana delta s adalah jarak ataupun hipotenus bagi calculation ini. So nilai di sini kita beranggap adalah nilai yang positif. Kerana apa? Pertambahan delta z adalah pada arah atas di sini. So selalunya pada paksi y ia akan melibatkan nilai yang positif. So for the condition above, it is assumed that the flow is uniform, streamlines are straight and parallel, therefore the net momentum flow through the control volume is zero. Also, the pressure across any section of the pipe will be hydrostatically distributed. Thus, the pressure force acting on an end surface of the fluid element will be the product of the pressure at the center of the element, also at the center of the pipe, and the area of the face of the element. With a steady uniform flow, equilibrium between the pressure, gravity, and shearing forces acting on the fluid will prevail. Consequently, the momentum equation yield the following value. So means the total in equilibrium, the total force kita boleh anggap sama dengan kosong. Jadi seterusnya kita kembangkan maksud total force di sini dengan mengambil kira kesemua nilai force yang bertindak di dalam control volume. So kita ada positive pressure, negative pressure, so kita ada arah gravity dan juga kita ada nilai shear stress di situ. So kita anggap sama dengan kosong. So kemudian kita boleh gantikan nilai weight di sini sebagai gamma A delta S. So gamma adalah rho G, A adalah cross sectional area, AS adalah L sebenarnya panjang. Jadi ia sebenarnya adalah sama dengan rho G dan volume. So kita tahu bahawa A adalah cross sectional area didarabkan dengan panjang, delta S di sini akan menghasilkan volume. So ini akan sama juga dengan mass. Okey. Sama dengan mg. Kita tahu bahawa ini sama dengan mg. So mass sama juga dengan rho darab volume. So nilai g di sini akan menghasilkan weight, berat. Dan yang ini yang ditulis di dalam gambar rajah, kita boleh anggap bahawa sin alpha adalah sama dengan dz over ds. Oleh itu equation 1 will become like this one. And then we divide equation 2 through by delta S and A, and simplify, we can obtain these terms. Seeing the gradient itself, d ds rho plus rho gamma z is negative and constant across the section for uniform, it follows that the value of d ds p plus gamma z will be positive and constant across the pipe section. Thus, shear stress, the value of tau here, in equation 3 will be 0 at the center of the pipe and will increase linearly to a maximum at the pipe wall. So di sini saya harap pelajar dapat faham. Nilai shear stress adalah kosong pada center of pipe. Kerana apa? Kerana titik tersebut adalah titik yang paling jauh dengan wall. Oleh itu, nilai shear stress akan sama dengan kosong. Kerana pada permukaan dinding pipe di sini, nilai shear stress adalah maksimum kerana shear stress ataupun kita kata ada lekatan di antara molekul dan juga dinding pipe. So we will use equation 3 in the following section to derive the velocity distribution for laminar flow. Sekarang kita akan melihat bagaimana equation tersebut kita akan gunakan dalam pengiraan.
pertama sekali kita akan gantikan nilai tau di sini dengan mu dv dy. So selalunya kita akan menggunakan du dy, tapi pada kali ini kita menggunakan dv dy mewakili average velocity yang kita ada. Kemudian kita substitute di dalam equation 3 dan equation tersebut telah bertukar menjadi seperti ini. Dan kemudian kita gantikan nilai dv dy dengan negatif dv dr. Ini kerana kita menggunakan polar coordinates dan nilai negatif di situ kita kata ia memberi nilai negatif. So normally di dalam X dan Y, so sekiranya kita ada paksi Y di sini, kita dapati bahawa had laju kosong di sini, tetapi pada bahagian atas had laju mempunyai nilai yang tertentu. Oleh itu kita kata gradient adalah dv dy adalah semakin positif, semakin bertambah. Tetapi di dalam pipe di sini kita dapati bahawa had laju adalah paling tinggi di tengah. So, had laju maksimum berada di tengah dan pada keadaan di tengah nilai R sama dengan kosong. Tetapi apabila R dalam keadaan maksimum, so had laju di sini akan menjadi kosong. Jadi selalunya kita akan menulis di dalam bentuk negatif dv dr kerana had laju semakin lama semakin berkurang dengan pertambahan nilai jejari. Kerana apa? Di dalam keadaan radius maksimum di sini, had laju adalah sama dengan kosong kerana velocity distribution akan menjadi seperti ini. So kemudian kita akan menulis nilai tersebut, kita integrate keseluruhan, maknanya kita bawa nilai R ke sebelah, kita integrate dan kita boleh mendapat nilai ini dan juga satu nilai pemalar. Dan seterusnya kalau kita masukkan nilai tersebut iaitu pada ketika R sama dengan R0 dan had laju adalah kosong seperti yang kita bincangkan tadi. Oleh itu kita dapati bahawa nilai C adalah nilai ini dan kita masukkan nilai constant C ini di dalam previous equation di sini. Kita boleh simplifykan menjadi seperti ini. So kita ada V R0 square minus R over 4 mu. In bracket negatif d ds p plus gamma z. So equation 7 indicates that the velocity distribution for laminar flow in pipe is parabolic across the section with the maximum velocity at the center of the pipe. Figure below shows the variation of the shear stress and velocity in the pipe. Laminar flow in a round pipe is known as Hagen-Pouseuille flow, named after a German, Hagen, and a Frenchman, Pouseuille, who studied low speed in tube in the 1840s. So, diringkaskan, selalunya kita akan nyatakan dia sebagai Pouseuille flow ataupun dengan lengkapnya adalah Hagen-Pouseuille flow untuk aliran yang melalui pipe seperti ini. For many problems, we wish to relate the pressure change to the rate of flow or mean velocity in the conduit. Therefore, it is necessary to integrate dq equal VdA over the cross-sectional area of flow, that is this one. So, pengiraan ini adalah untuk mengira kadar alih. So, we substitute the value of V and then we substitute the value of dA here, so which is 2 pi r dr. So hubungan di antara A dan 2 pi r dr ini kita boleh anggap seperti A sama dengan 2 pi A sama juga dengan pi r square, oleh itu dA dr sama dengan 2 pi r, oleh itu dA sama juga dengan 2 pi r dr. Itu yang kita boleh dapat, nilai dA di sini sama dengan 2 pi r dr. So the factor of this one is constant across the pipe section, therefore upon integration we could obtain this one, say which reduce to these terms. If we divide it through by the cross-sectional area of the pipe, we have an expression for the mean velocity as this one. Yang ini adalah sama seperti yang kita buat di dalam quade flow.
Pertama, kita mengira dulu kadar alih kerana kadar alih kita boleh buktikan di dalam eksperimental. Oleh itu adalah penting untuk kita samakan theoretical dengan experimental value. Kemudian setelah kita dapat nilai kadar alih berdasarkan rumus Q sama dengan AB, so kita bahagikan nilai Q dengan A untuk kita dapatkan nilai average velocity. So ini adalah nilai average velocity yang kita dapat daripada calculation tersebut. From here, we could conclude as V average is equal to V max over 2. We substitute the value of R equal D over 2. Maksudnya nilai jejari dan kita boleh mendapat nilai ini. So kita integrate equation 2 along the pipe section between 1 and 2, we could obtain the value of this one. Here, S2 minus S1 is the length of pipe between the two sections. Therefore, equation 3 can be rewritten as this one. It can be seen that the general energy equation for incompressible flow in conduit is reduced to 1 for uniform flow in a constant diameter pipe where V1 minus V2, the result is shown as this one. So, jadi kalau kita lihat di sini, equation yang terhasil kita kata seolah-olah sama dengan Bernoulli equation, iaitu P over rho G plus V square over 2G plus Z. Saya tulis di sini P over rho G plus V square over 2G plus Z is equal, so this is 1 equal to P2 over rho G plus V square over 2G plus Z2. Okay, 2G. So kalau kita lihat, kerana kita kata oleh kerana diameter adalah sama, oleh itu, kita kata ia akan menghasilkan velocity yang sama. Oleh itu, nilai velocity di sini kita boleh abaikan ataupun ia akan cancel off each other. So, dia akan menghasilkan P over rho G campur Z. So, nilai gamma di sini adalah rho G. Dan kita boleh, tetapi setelah dibuat validation di antara pengiraan dan juga experimental work, kita dapati bahawa tenaga pada outlet adalah sebenarnya berkurang sedikit. Maksudnya, total energy pada inlet tidak sama dengan total energy pada outlet. Kenapa tidak sama? Kerana di dalam pengiraan kita tidak mengira nilai losses. Oleh itu, kita tambahkan satu lagi parameter nilai losses. Dan kalau kita comparekan dengan pengiraan pada equation 3 dan equation 4, kita boleh dapati bahawa nilai losses di sini sebenarnya sama dengan rumus ini. 32 mu L V average over gamma D square. So here, HF is used instead of HL to signify head loss due to frictional resistance of the pipe. It can be concluded that the head loss for laminar flow is given by this one. Here, the bar over the V has been omitted to conform to the standard practice of denoting by mean velocity is in one-dimensional flow analyzed by V without the bar. So, bar ni kita hilangkan, memadai untuk kita mengira sebagai nilai velocity. Kerana di dalam pengiraan ringkas, nilai velocity selalunya kita anggap bahawa nilai velocity yang diberi di dalam soalan atau sebagainya adalah nilai velocity secara average. So, Pouseuille flow sebenarnya adalah reflect terhadap flow in pipe yang mengambil kira major loss dan minor loss. So, yang ini saya harap pelajar boleh membuat revision, iaitu kita ada major loss. So, major loss ni adalah due to friction dan kita ada minor loss. Minor loss ni adalah due to velocity change. So, velocity change ni maksudnya apa? Maksudnya selalunya kita kaitkan yang paling utama ialah dengan komponen. So, komponen ni maksudnya kalau kita ada pipe, kita ada buat sambungan L junction ke katakan. So, jadi maknanya velocity daripada laju tempat sepelahan semula
dia cornering, dia back, dan kemudian dia akan laju semula. Jadi perubahan had laju di sini akan memberi resistance, tetapi tidaklah sampai had laju tersebut menjadi zero. So dia hanya memperlahankan sikit perjalanan kerana dia nak membelok atau sebagainya, dan itu akan menghasilkan minor loss. So major loss di sini lebih kepada apabila sesuatu keadaan yang melibatkan had laju terberhenti. Kerana major loss selalunya akan melibatkan keadaan no slip condition di mana had laju adalah menjadi sifar.